Assalamualaikum dan salam sejahtera semua. Kita sambung bahagian yang keempat iaitu berkenaan dengan sudut dan tangent bagi bulatan untuk bab yang ke-6. Dalam video ini kita akan membuat latihan berkenaan dengan soalan penyelesaian masalah melibatkan tangent kepada bulatan, juga soalan melibatkan sudut dan tangent bagi bulatan. Apakah yang dimaksudkan dengan tangent sepunya? Kalau sebelum ini kita telah pelajari tentang tangent bagi bulatan, iaitu satu garis yang menyentuh hanya pada satu titik pada lilitan bulatan, dipanggil sebagai tangent, bagi bulatan. Jadi untuk kes yang melibatkan lebih daripada satu bulatan, sebagai contohnya, contoh yang pertama ini ada dua bulatan. Ini merupakan garis tangent bagi kedua-dua bulatan. Jadi oleh kerana dia merupakan garis tangent bagi kedua-dua bulatan, kita panggil sebagai garis tangent sepunya. Ada beberapa contoh, ada banyak contoh di sini melibatkan garis tangent sepunya, iaitu garis tangent yang sama bagi dua bulatan. Berikut ialah contoh soalan melibatkan garis tangent sepunya. Rajah di sebelah menunjukkan dua bulatan yang berpusat di A dan di B dengan jejari 4 cm dan 3 cm masing-masing. Diberi PQR ialah tangent sepunya kepada kedua-dua bulatan, hitung nilai X. Jadi garis tangent ialah PS, AQ ialah jejari, jadi sudut di antara kedua-dua ini 90 darjah. Begitu juga dengan jejari BR dan garis tangent PS, sudutnya ialah 90 darjah. Jadi di sini kita boleh bentukkan segitiga bersudut tegak untuk mencari nilai X. Jadi segitiga bersudut tegak, kita ambil bahagian ini sahaja yang melibatkan segitiga bersudut tegak, iaitu nilai X yang ini dicari. Okay, jarak ini adalah bersamaan dengan perbezaan jejari di antara kedua-dua bulatan, iaitu 4 ditolakkan dengan 3 akan dapat 1. Manakala jarak QR pula, QR kita tak boleh tentukan, melainkan kita cari panjang AB. Di sini ialah bucu A, di sini ialah bucu B. Oleh kerana A sampai ke hujung lilitan ini ialah jejari, nilainya bersamaan dengan 4. Manakala B, pusat B ke hujung ini jejari, nilainya bersamaan dengan 3. Jadi panjang AB-nya ialah 7 cm. Jadi untuk mencari sudut X, okay, sisi yang terlibat ialah yang berada di sebelah dan juga hipotenus. Okay, di sini 90 darjah. Yang melibatkan sisi bersebelahan dan hipotenus, kita boleh gunakan cos. Iaitu cos X bersamaan dengan sisi bersebelahan 1/7. Jadi untuk mencari nilai X, kita boleh gunakan shift cos. Iaitu sangsangan bagi cos akan dapat nilai sudutnya bersamaan dengan 81.79 darjah. Jadi inilah jawapannya untuk contoh melibatkan tangent sepunya. Contoh soalan melibatkan tangent sepunya. Rajah di bawah menunjukkan sebahagian daripada sistem gear pada suatu mesin. Rantai lurus AE dan BC bertemu pada kedua-dua gear pada titik-titik A, B, C dan E. Gear itu berbentuk bulat dengan pusat O dan D masing-masing. Diberi bahawa OA 6 cm, DC 4 cm dan sudut CDE 130 darjah. Hitung. Okey, yang pertama ialah nilai X. Jadi untuk mencari nilai X, ini AE dan BC merupakan tangent sepunya. Jadi OAE ialah jejari dengan garis tangent sentiasa 90 darjah, di sini juga 90 darjah, di sini 90 darjah dan ini juga 90 darjah. Jadi diberi maklumat bagi sudut CDE 130 darjah. Bermaksud di sini jumlah sudut yang bertentangan dengan ini mestilah 180 darjah ya, keseluruhan 360. Tolak 90, tolak 90 akan dapat 180. Jadi bakinya untuk sudut di sini 180, tolak 130 bernilai 50 darjah. Okey, sudut yang bertentangan, bucu yang bertentangan nilainya adalah sama. Jadi di sini juga 50 darjah. Jadi X-nya 180 kita tolakkan dengan 50 bersamaan dengan 130 darjah. Okey, soalan B, panjang dalam sentimeter betul kepada apa angka bererti bagi yang pertama ialah AM. Di sini AM-nya jarak AM. Jadi kita bentukkan, bagikan kepada dua bahagian. Ia akan membentuk bahagian di atas ini akan membentuk segitiga bersudut tegak. Ini segitiga bersudut tegak di mana sudut yang di sebelah atas ini 130 kita bahagikan dua akan dapat 65 darjah. Jadi sisi yang ini dicari ialah berada bertentangan dengannya dan sisi maklumat yang ada ialah yang bersebelahan. Jadi tentang persebelahan kita boleh gunakan tangent. Tangent 65 bersamaan dengan AM perkan dengan OA. OA ialah 6. Jadi AM bersamaan dengan 6 darab tangent 4. Tangent 65 darjah. Jadi kita boleh menggunakan kalkulator 6 darab tangent 65 darjah bersamaan dengan 12.0. Kita ambil kepada 4 angka bererti. 12.867. Jadi kita bundarkan kepada 87 cm. Soalan yang kedua. Okey, panjang CM. Panjang CM, ini ialah panjang CM. Gunakan cara yang sama. Okey, sudut kita bahagikan kepada dua bahagian. Sudut di atas ini 65 darjah. Jadi, sisi yang terlibat ialah yang berada bertentangan dengannya. Dan maklumat yang ada ialah sisi bersebelahan. Jadi kita boleh gunakan juga tangent 65 bersamaan dengan CM perkan dengan sebelahan ialah 4. Di CM nilainya 4 darab tangent 65 darjah bersamaan dengan, okay, kita gunakan kalkulator 4 darab tangent 65. Okay, jawapan kepada 4 angka bererti ialah 8.578. Ini ialah 4 angka bererti. Unitnya ialah sentimeter. Yang terakhir untuk panjang OD. Panjang OD. Okay, OD tadi di sini jaraknya OD O ke D. Jadi sisi yang terlibat ialah sisi hipotenus untuk segitiga AOM. Jadi untuk mencari hipotenus, kita boleh menggunakan teorem Pythagoras untuk OM. OM dahulu bersamaan dengan 6 kuasa 2 tambahkan dengan AM tadi. AM tadi 12.87 kuasa 2. Jadi punca kuasa 2 kita akan dapat punca kuasa 2 bagi 6 kuasa 2 tambah 12.87 kuasa 2. Ia akan dapat nilainya bersamaan dengan 14.19 ataupun 14.20. Jadi untuk panjang DM pula, DM kuasa 2 ataupun DM saja bersamaan dengan 4 kuasa 2 tambahkan dengan CM. CM tadi kita dapat 8.578 kuasa 2. Jadi letakkan punca kuasa 2 bagi nilai tersebut. Kita akan dapat punca kuasa 2 bagi 4 kuasa 2 tambah 8.578 kuasa 2. Kita akan dapat nilainya bersamaan dengan 9.46 untuk 2 tempat perpuluhan. Jadi gabungkan panjang bagi OD. OD bermaksud panjang OM ditambahkan dengan MD. Jadi OM tadi ialah 14.20, MD-nya ialah 9.46. Jadi kedua-duanya dijumlahkan akan dapat nilainya bersamaan dengan 23.66 cm. Jadi inilah jawapan untuk bahagian B3. Berikut ialah nota penting yang perlu difahami untuk kita menjawab soalan penyelesaian masalah melibatkan sudut dan tangen bagi bulatan. Iaitu yang pertama ialah jejari dengan garis tangen sudut di antara kedua-duanya 90 darjah. Bagi tangen sepunya dia akan bertemu pada satu titik yang mana panjang di atas itu BA dengan CA adalah sama. Garisan tengah ini ialah garisan yang membahagi dua sudut yang sebelah atas dan juga di sebelah bawah. Nilainya adalah sama. Yang ketiga, melibatkan sudut pada perentas, di antara perentas dan juga garis tangen. Okay, dalam tembaring selang-seli, sudut di antara perentas dengan garis tangen ini sama dengan nilainya dengan theta sama dengan beta. Manakala sebelah sini sudut X sama dengan sudut Y. Soalan terakhir melibatkan sudut dan tangen sepunya. Okay, rajah di bawah menunjukkan dua bulatan berpusat di A dan B dengan jejari 4 cm dan 8 cm masing-masing. Diberi bahawa PQRS dan PTUV ialah tangen sepunya kepada kedua-dua bulatan dan sudut PAQ 70 darjah. Di sini ialah 70 PQ oleh kerana okay, ini ialah garis yang membahagi dua sama, jadi sudut di sini juga 70 darjah. Untuk mencari X, kita perlu cari dahulu sudut di sebelahnya 180 tolak 70 110. Oleh kerana sudut X ini berada dalam segitiga kaki sama, di mana jejarinya, kedua ini adalah jejari, ini jejari, ini jejari sama panjang. Jadi di sini 110, sudut X ini sama dengan sudut di kaki ini X, ini juga X. Jadi untuk mencari X 180 darjah kita tolakkan dengan 110 akan dapat 70 darjah. Jadi X itu bahagi 2, 70 bahagi 2 akan dapat 35 darjah. Jadi X ialah 35 darjah. Untuk mencari Y, di sini tadi 35 darjah. Okey, untuk mencari Y, BR jejari, PS ialah garis tangen. Jadi kedua-dua sudut ini jumlahnya 90 darjah. Jadi untuk Y sahaja 90 ditolakkan dengan 35 akan dapat 55 darjah. Soalan C, panjang QR dalam sentimeter betul kepada 4 angka bererti. Jadi untuk mencari QR, kita bentukkan di sini. Ini ialah sisi 4. Kita bentukkan bahagian ini jadi segitiga bersudut tegak, di mana panjang ini nilainya adalah bersamaan dengan AB. AB panjangnya 4 ditambahkan dengan 8 bernilai bersamaan dengan 12. Jadi kalau dilukis kembali, okay, bahagian yang terlibat okay, di sini ini 90 darjah QR. Okay, ini bahagian QR. Panjang di sini ialah nilainya 12. Manakala panjang ini pula ialah perbezaan jejarinya 8 ditolakkan dengan 4 akan dapat 4. Jadi untuk mencari QR, QR kuasa 2 bersamaan dengan hypotenuse 12 kuasa 2 tolakkan dengan 4 kuasa 2. Jadi nilainya bersamaan dengan 12 kuasa 2 tolak 4 kuasa 2 sama dengan 128. Jadi untuk mencari QR sahaja, punca kuasa 2 bagi 128 bersamaan dengan 11.3137. Jadi kalau 2 tempat perpuluhan, 11.31 sentimeter. Alhamdulillah selesai video bahagian yang keempat. Jumpa lagi dalam tajuk yang berikutnya. Jangan lupa tekan butang like dan subscribe.